ngoài cấm băng này cả kì. Angin kuat. Ada kita kan? Ada kita. Wah, kacau satu ji. Nice lah. Ayy, cepat. Cepat tak? Dia tarik lama lagi. Kami dua dah hancur dah. Hei, apakah pakai dua orang breaker ini dah? Kau sini tu, awak sahih kah? Main hotel lagi kah? Tertidur. Overslap. Overslap. Sempat lagi. Kita menang mah. Jalan. Masih banyak. Bagi sikit minum. Masih banyak. Ha? Betul. Sure. Oh, nice. Oh. Oh, saya lama tak minum. New flavor lah. Ya. Lagi. How much? Nice or this one? Easy to digest. Apa friend? Wow. Kita kau wayang juga takkan kenal. Cuma kerja itu tel. Tidak alang alang. Saya tunggu tahu tadi lah. Aku tanyakan siapa video kamu. Cari dia takkan jaga. Boleh jadi tim open kita. Tapi siapa? Lawan spin kan siapa? Kau tidak? Masih minit dah kutik. Lepas lagi. Tetap. Boom. Nice worker. Oh, today. You eat medical? Men of the match. Oi, tahan lah. Tahan lah. Both threshold yang cepat lah. But he can maintain, you can maintain the threshold very long. Berapa maintain tadi? Belakang. Belakang. Yo-yo bah. Jump. Saya biasa banyak tu. Ada orang marah tu. No, because we already discussed.